يوتيوبر لا بلا ويب علينا صعيدة ملوانة ملوانة سي لا لا هاي سيمي لا سيمي لا سيمي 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 فاينالي لاي سيمي فاينالي سيمي فاينالي هاي بول اوكي لا بلا بلا Obrigatório, velho. Adoro. É, tá valendo. Ok. Yali. Gula. Hey, Mary Bola. Okay, dah berapa sali? Oi, tuli kap deh. High four lah, high four lah, kena high four lah, le. Medium one lah, le. Oi, tuli. Simina, ada budak mana? Ada buat Simina. Nampak budak final lah, ada budak. Pas Simina tu mereka lalu lalap. Kliman lah, naik versi Kliman lah, naik versi ni. Messi ni. Wah, Kliman. Dali. Kapdei. Wima. Kici. Cili. Wei, cili. Oh, cili, jali. Wei, kuali. Cili, seri. Oh, gol ma. Wei, gol ma, tiap apa, panir aja. Eh, patol nak talk dia, ngah, siapa? Ber, sekali ada ni. Kau mat terdor li. Oh, patol, siapa ni dek? Okay, Pathong Thu. So Pathong Thu, no, so Pathong. Uy, Pathong Tala City. Uy, go! Uy, Pathong Tala City. Uy, go! Chili, ya la la. Oh, chili, oh, I'm there. Oh, ni la la la. Kena, kalau pas sah kah ini la na, main zero na. Main itu punya ni berapa wan, ni punya zero na kah. Sah, hab cuma tu lari mana. Oh, gimana? Double, Kau bawa pelin lagi, atau betul? Betul betul. Bicu kuyan ni kami ni. Bicu kuyan. Kami kau dia. Lepas kau ni.
跑到大包给地人外，我不来怕你，哦，大包给地人外，我不来怕你，哦，哦。我把他打了起不来了，是谁了？把他还是怕你了，哦，怕你。把他把他，我把他打怕你。把他还是起不来了，怕你。在哪里？哦。好头，我要跑到牛肉米汤，牛肉米汤，牛肉米汤。One zero. Oi. Okay, two down. Let me see your guy. Let me see your guy.他跑不来噻，当然了。那谁不是跑了？我那谁不是跑呢？
Leon!
Gargalo.
Thank you.